Sobar, sobar. Apa nih? Cek me. Payah. Apa cek letak sendiri ke apa? Testing, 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 test, test. Cek, cakap, cek, cakap. Assalamualaikum guys. Okey, okey. Apa cik kena jalan sendiri? Mesti ya. Tak sendiri ke? Ah, belajar asat, belajar asat. Anha tak. Belajar lah asat, start je ke depan. Start. Kau kuat. Ya. Susah. Memang tak hidup lah. Sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kelas, pelan-pelan tau. Okey, mampu pegang. Pelan-pelan je. Ah, naik lagi. Okay, awak kat sini pula. Okay, kelas. Cem, siap. Nanti Cem main apa, bawa Cem sampai sana betul patah balik. Main bulat ni je tau. Tak payah jauh eh. Okey, naik. Papa. Papa pegang ke papa? Ya, yeah, papa pegang. Oh.
Apalah je takut. Oman. Papa lepas sikit je dah melupur. Eh. Ya. Assalamualaikum. Cam. Lagi ya? Lagi ya? Penat. Penat? Memang main motor memang penat. Cepat. Lagi. Main sekali ya. Cam belajarlah imbang macam basikal. Tak belajar. Tak nak belajar aje. Belajar. Jangan tak nak belajar. Nanti dah pandai senang. Boleh papa tak pegang dah. Jangan pula cepat je. Okey kan? Sliding guys. Penat tak Jem? Penat. Penat eh? Tak cakap. Koman lah Jem penat-penat. Belakang sikit, belakang sikit. Belakang sikit. Kalau kau penat, tanya bapa atau ibu. Supaya boleh berhenti. Ini tu guys. Kalau tak, apa? Sini Jem, sini. Kulit. Jem. Jom, Jem. Ah, hai. Pegang talinya. Hai, papa. Bukakan helmet, Jem. Bukakan helmet? Kena buka helmet ke? Saya tak training dah. Tak nak training lah. Nanti. Dah tu besok pula. Besok? Lepas balik sekolah ke apa? Ha. Okey. Papa tapi cik nak training lagi. Bila hari ni? Ha. Besok ke hari ni? Hari ni. Hari ni? Sekejap. Okey guys, itu adalah riding pertama daripada Cem. Macam mana Cem? Cem rasa macam mana? Cem rasa macam mana? Cem rasa best sikit lah. Best sikit? Tapi Cem macam takut-takut je Papa tengok. Tak, memang Cem takut-takut sikit je. Sebab ni kali pertama kan Cem? Kali kedua, ketiga nanti insyaAllah Cem dah tak takut kan? So, buat masa permulaan ni Cem belajar pulas minyak. Dan keseimbangan badan. Kita ajar dia imbang badan dan pulas minyak. Jangan pulas kuat-kuat sampai terwili ataupun
terlebih pulas. Ha. Untuk permulaan ni kita ajar dia kawal minyak lah. Kawal minyak dengan seimbang badan. Nanti kedua baru kita ajar dia starting, corner dan sebagainya. InsyaAllah. Mula-mula ni nampak dia macam takut-takut. Jom. Papa tengok je macam takut-takut je, Jom. So, motor ni pula ada masalah semput. Mungkin carburetor dia minjet ataupun pilot jet dia sumbat kan. Sebab dah lama tak jalan. Ataupun tuti bertakung lama ke mungkin lah. Tapi tak apalah, kita bagus juga sebab sumbat ni kan. Takut nanti kalau dia pulas, mati lah motor dia kan. Itu salah satu juga cara untuk bagi Cem selamat lah. Tadi mula-mula terjatuh. Sebab dia punya badan tu dia tak imbang. Tiba-tiba berat belah kanannya. Papa pun tak boleh nak kawal. Lepas. Jatuh tadi Cem. Kenapa buka kasut? Sebab panas lah. Panas? Cem panas buka kasut. Cem, cukup tu Cem. Sambung besok pula. Alah. Sambung besok pula. Alah. Nak lagi? Cem dah buka kasut dah. Nanti sokin balik. Apa kata kita buat game kat rumah pula? Game apa? Game lari dalam guni. Kita pandai. Papa ajarlah. Ataupun bawa bola pingpong pakai sudu. Nak? Nak. Papa. Tak boleh ke? Tak boleh apa? Kita buat game kat rumah tapi game dia... Jom. Dok. Tapi apa? Tak boleh ke kita ambil gula-gula pakai tangan? Tiup tepung lepas tu ambil pakai tangan. Mana boleh. Kalau macam tu senang lah. Tak apalah, jom kita balik dulu lah. Buat apa? Kita main game lain pula. Game apa? Motocross ni kita merehat dulu. Malam ni Papa cakap dengan Cem macam mana cara nak bawa. Kita belajar dekat rumah dulu. Lepas tu besok baru Cem bawa motor lagi. Sebab motor ni sempur-sempur nak kena servis dulu. Papa, buat game dulu ke belajar lagi kat rumah? Main game dulu, lepas tu malam kita belajar kat rumah. Belajar motocross ke apa? Belajar bawa motocross. Malam-malam? Malam-malam tak payah bawa motocross. Belajar cakap-cakap je dulu je. Papa bagi tahu cakap-cakap macam apa. Papa cakap dengan Cem macam mana, macam ni, macam tu. Lepas tu kita tengok YouTube macam mana orang bawa. Okey, ngam. Okey, kita balik dulu. Okay guys, sampai sini saja konten kita pada hari ini. Training pertama Cem. InsyaAllah esok kita buat lagi ini sampai Cem mahir boleh kawal motor sendiri. Dan pandai brake, pandai corner kan Cem? Okay, terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum. Bye-bye. Bam, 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 bam. Jangan lupa like dan comment, share kita orang. Alright. Dan outcomment. Outcomment. Pam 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 pam